dah masuk toilet area ke belum? Tak, dia dah keluar, dia pergi piano, Eh, tak payah panggil tai eh, ni jangan wai-wai eh. Going white. Eh, tak, dia letak krimo. Masih kat piano. Aduh, aku ingat. Aku ingat dia Siga. Klemo, pop pelana. Itu win fast. Bodoh lah, Klemo, brother. Duduk siga. Bro, you fucking choke, bro. Main time. Idiot. Planting. Bro, oh my. Nice one lah. Hard to say, bro. Bro, you nearly fucking choked, sir. Bro, you never even see the fucking claymore. You never even see below, downstairs. Oh, fuck lah. Alamak. Aku push, dia tak dah habis dah letak lawan Arsenal. Kau push. Bilang lah aku, dia kau push ni aku boleh bagi kau intel. Member cakap tengah letak claymore. Aku push tak, lah. Dia letak claymore, then lepas tu dia... Tengah dia pusing balik laju-laju tak tahu macam mana. Tak apa, tak apa dalam bag. Eagle band lah, bodoh lah. Sial mungkin lah. Sial bodoh. Dia top fan not bad lah. Cacat bodoh. Kau ni cacat. Cacat anjay. Kau tengok apa, macam dia dapat tiga flag tau. Dia dapat satu flag daripada Glimo je. So? Kau ada flag? Oh. Mana mana kan? Get your flag first. Don't call super cacat. Come on. I know it's deep. But don't take it too hard. Come on boy. Let's keep it PG, right? It's lit. Yeah. Zor, aku main lah Zor. It's lit. Last game siapa top flag? Oh, okay, sorry. Tepuchi ya. Jadi kau pipinya. Tepuchi. Sifu. Offside. Aku tak nak seafood. Sifu. Seafood. Sifu. Zah, kau main-main lah, Zah. Tepuchi. What you know about Rolling Stone? Ya, sorry lah. Brian! Vamos! Bodoh, ni kait-kait apa? Patak aku, aku testing dia. Dia tengok. Orang cover aku eh. Oh, Jana. Jana pergi Australia datang balik. All you lah, brother. Tak apa. Kau pergi mana? Nyok. Tengok white cam. Oh, fuck. Oh, sial. Masuk Cafe. Ada dua orang kat atas. Did you just say cafe? Ya yeah. Tahu lah kita main cafe. Cafe the cafe. Oh, kat VIP. Jom, aku nak dengar. Ya, brother. Oh, brother, come on, brother. Here, brother. Eh, macam mana kau kasi aku captain? Nice. Aku tak dengar siap lelaki dia aku. Yeah. Yourself, that was a hit. Seriously, no map prep. Eh, no, big. Big. Zan? This zero is so fucking lucky, asal. Ada atas ada orang, ada zero. Nice one lah, Raya. Belakang, bawah. Thank you, cacat. Bawah. Sabar. TV aku nak off. Macam mana TV kau nak off? Timer tu shutdown. Ah, macam mana? Kau tengah main, sah. Go, Ryan. Oh, kelas lah. No one but twice, bro. Ni big, small. Reduce. Droning ah. Eh, C4 Haris. C4. C4 Haris. C4. Baiklah, Haris. Last kat atas. Eh, Jeb, kau tak dengar ke, Bigu? Bigu kau mana tiga? Bigu main atas, Bigu main atas. Haris, kau boleh. Bigu oh, letak. Masuk balik. Eh, letak. Letak apa, bang? Letak petak dulu. Tak pakai je. Goal! Jaga prep. It's okay. Cross window. Haris!
Nasib tak ada. Aku nasib tak ada. Kita nasib lah berada. Focus ni round dulu lah. Droning. Jangan pick gila je droning. Pick. Oh, strat. C4 lah. Apa lagi? Tunggu lah C4. Lah, aku malas. Kan? Lari. Oh my god, Ryan, I'm so sorry, Ryan, I'm so sorry. Aris, C4 lah, pakai A. Kau pakai impact je lah, Aris. Danish punya tu lah dekat aku. Yang sebenarnya curse dah sampai aku lah. Ada lah, bodoh. Ada, kau cukai kill aku ke? Tuh. Kau punya curse dah sampai kat aku, siap. Fuck, I miss all my stuff. Fuck you. God, alhamdulillah. Fuck, alhamdulillah. Mira castle. Haris, kau Mira. Aku nak castle. Haris castle. Cibai kali kong kan. Tapi kau main apa? Okay, bang. Habis set kita buat apa? Tak mau pakai baju Arsenal lah. Ikut je lah nanti. Sing! Sorry lah. Tepuci. Cici. Bye. Esok dah ni. Nanti esok. Kena. Oh shit. Tertembak. Kena pergi balai pasal. Kau malah. It's now or never. Aku malas. Kau tak cakap kita selalu main sini. Aku dah cakap tu leh. Aku nak nangis lah. Jangan nangis. Tak nangis. Letak Mira kau satu kat sini. Mana? Sini. Kelasa Klau. Aku tak tembak ke kau. Nice one. Mana? Kau letak mana? Situ ke kau nak letak sini? Mana satu kau nak? Ya. Come on, Ketot! Ini force reading? Nama Reed. Next satu kalau tak situ lah. The white. Yang tadi aku suruh. Habis aku rasa nak main apa Isya? Tadi aku suruh. Kasa tu main ni, apa ni kan? Oh, window. Nice one lah Ryan. Lagi. Nice ball lah. Come on Narazi, score lah. Break the curse, let's go. Alhamdulillah. Vamos. Ow. Salah kau, Singapore. Dekat, ni. Ni tu mana? Kat mana ni, yang cafe kat tengah-tengah ni? Ah? Luar ini, luar ini. Dekat ping aku. Ada orang kat situ. Capitol ni eh. Mana? White window. Dah, masuk balik side. Night, oh. Oh my god, this mana? Freaking leasing kat atas je. Haris, kau kena C4 aku eh? Tak, asal. Tak comel lah bola dia. Kenapa kan? Good half. Oh last kat luar lah siap kimak miningnya window. Ya mate diffuser bilang lah kau ada C4. Baik Lingard. Tak epic. Kita tengah handle. Dah ni tak epic lah orang nak kata. Tonton. Aku harap kau kena wall bang in shot. Orang nak kata tak payah pick. Hey, degil lah ni anak. Mati apa ni? Si pun ni region ni. Tak boleh ambil eh? Dia kat white. Bottom white. Bawah. Bottom. Aku tengah bottom. Si kat top eh. Aku gelap je. Aku kat top. Sound cue cacat, kau tak boleh salahkan aku je sound cue cacat. Ya, true. Aku dengar bawah tu. Kalau kat staircase lah, sound cue dah cacat. Oi!
Siapa main is? Bodoh lah ni loy, aku nak main kau main. Alah. Apa kau nak? Uish. Aku nak main support lah. Tu kan foul dia, what the fuck. Main flat. Haa eh. Bossy. Dia main bossy. Dia tak? Haa, sama lagi. Aduh, sibai dia buat main aku. Tahu lah aku pendek. Korang tengah leading ke kalah? 3-1 leading. Leading. Baiklah. Berapa minit? 53. Oh, nice. Baik. Oh, nama yang nice one lah. Ramai flash. Tahu pun ramai. Dah kalah 3-0 bang. Pergi main ketal. Tau komen tu isyal. Eh, cuba tu komen Twitch lah ni. Twitch. Kata support. Tak pula. Aku try strat baru lah. On try new strat. Nice one lah. Goal! Ref! Member nak maki aku dulu, tapi nampak aku tu diam. Yes, ya. Kenapa? Antai main. Tak, nah. Dik. Tak. Cepkan. Asyik push lah, melat. Oh, Benny belakang aku. Korang gitu eh. Dani, susah cover. Dia tak ada. Otak lah, dia tak. Aku tak dengar soal footstep dia tu key fan game. Arif, left side. Tahu lah. Arif. Bawah. Under, basement. Arif. Atas. Basement. Kadain, execute that. Memang terang, suami kena kat tantrap. Eh, bunuh Dokaibi. Jangan terus. Jangan habis, kau akan trap. Lama lagi. Tak, kau tak nampak kau akan trap tu. Lama. Eh, Haris, tak sah. Fever. Mampus kau, Haris. Lawan clash. Tak boleh. Dia lawan clash je panik je. Re. Dapat timbak, kenapa dah je tak tahulah. Left. Haris, left. Picking you. Slowly picking you. Go big! 300 IQ. Pergi big bang, masuk side. Trust aku, masuk side. Masuk side, trust! Dah kovok kenapa? Kau malas! Ryan dah the weirdest goal ever. Pergi ni, pergi sini. Ah, ni, ondo. Pelan. Cool lah. Jadi aku buat apa bodoh? Cik, kenapa kau apa? Aku dah tak ada divisa. Aku dah peru kau lah, kenapa? Adi, kenapa tak pelan? Aku tak ada divisa, bodoh. Aku masalahnya member dah peru kamu. Kamu tu dah habis, je. Aku malas, member tengok kan ruama tu. Hah, the face, mai. Tak cakap alhamdulillah apa? Bersyukur pada Allah lah. Eh, lu siapa, boy? Ni aku hamba Allah. Eh, siulah. Sign aku lah. Aku ada. Aku ada 100 million. Aku punya wage is... Kemulah.